Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berusaha, Cikgu Hajah Wan Bida binti Wan Saleh, Bonda Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Pasir Putih, yang dihormati Barisan Peneraju Sepasti, guru-guru, ibu bapa serta rakan-rakan yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian. Alhamdulillah, dengan berkat limpah dan kurnianya, dapat kita bersama-sama lagi pada malam ini bagi meneruskan majlis bacaan Yasin, Surah Al-Kahfi dan juga solat hajat untuk calon-calon yang menghadapi peperiksaan awam tahun 2021. Untuk pengetahuan kita bersama, majlis kita pada malam ini bukan sahaja kepada calon-calon peperiksaan awam, tetapi kita juga sama-sama panjatkan doa mudah-mudahan wabak yang sedang melanda dunia kini akan segera selesai dan pulih seperti biasa. Selain itu juga, kita sama-sama doakan mungkin ada di kalangan warga SMK Pasir Putih ini yang ada masalah kesihatan lain selain daripada pandemik COVID-19 ini. Tak kira di kalangan guru, ibu bapa atau rakan-rakan saya sendiri yang mungkin sedang mengalami masalah kesihatan, jadi kita sama-sama doakan semoga mudah-mudahan diberi kesembuhan insya-Allah. Jadi, sebelum meneruskan majlis kita pada malam ini, marilah kita bersama-sama mendengar tazkirah ringkas yang akan disampaikan oleh Al-Fadil Ustaz Muzaidi yang bertajuk Infak Jika Ada Lebih. Majlis dengan penuh takzimnya mempersilakan. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli summa ba'd. Pertama sekali, terima kasih saudara Imam Arif bin Mansur, pengacara majlis untuk majlis bacaan Yasin, Surah Al-Kahfi dan juga solat hajat kita pada malam ini. Yang saya hormati Puan Hajah Wan Beda binti Wan Saleh, Pengetua SMK Pasir Putih, Barisan Pentadbir, AJK, ibu bapa dan guru, khususnya para guru serta anak-anak pelajar yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini sekali lagi dapat kita sama-sama berkumpul untuk sama-sama kita membaca Surah Al-Kahfi, Surah Yasin dan seterusnya. Kita sudahi dengan solat hajat dan juga doa insyaAllah. Sedikit perkongsian daripada saya untuk kita pada malam ini, mudah-mudahan dapat sama kita amalkan, okay? Dapat sama kita tengok kiri dan kanan. Mudah-mudahan, okay, mudah-mudahan di musim-musim orang kata ramai yang terjejas, okay, ramai yang terjejas, musim orang tak boleh nak bekerja, musim orang kehilangan kerja, okay. Saya tak sentuh pasal orang yang malas bekerja, tetapi saya menyentuh tentang orang yang terhalang untuk melakukan pekerjaan, okay, akibat pandemik COVID-19. Jadi saya cuba sharekan pada malam ini satu tajuk yang menjadi isu satu negara, okay, isu satu Malaysia, yang mana daripada minggu lepas lagi, okay, sampai ada macam-macam lah inisiatif, usaha yang kita boleh lihat pada media sosial, pelbagai cara, pelbagai usaha yang dijalankan, yang digerakkan, okay, untuk membantu golongan-golongan yang terjejas ni. Dan insyaAllah pada malam ini saya nak kongsikan satu berkaitan dengan infak jika ada lebih. Okay. Maknanya tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat yang dikasihi sekalian,
musim ni kita tahu, kita sedia maklum, mungkin ada di kalangan sahabat kita, rakan-rakan kita atau juga jiran kiri dan kanan kita, okay, yang terjejas, yang terputus, okay, terutamanya dari segi bekalan makanan, okay. Sebab tu saya pilih tajuk ni yang mana kalau orang yang memang ada lebihan dan berkemampuan, kita carilah mana-mana surau, kita carilah mana-mana masjid, kita carilah mana-mana komuniti yang ada menjalankan apa-apa sahaja infak, apa-apa sahaja program untuk membantu orang yang terjejas supaya pada musim ini, okay, kita dapat sama-sama berganding bahu untuk kita sama-sama membantu. Okay. Mudah-mudahan dengan sedikit bantuan, tak kisahlah dengan 1 kilogram gula, dengan 1 kilogram minyak masak ataupun dengan apa-apa sahaja bantuan yang mungkin kita mampu yang ada lebihan pada kita. Kalau tak ada lebih, tak apa. Kita faham sebab musim ni memang musim orang masing-masing jaga diri sendiri, tapi dalam masa yang sama kita tengok, kita lihat mungkin ada saudara mara kita, jiran-jiran kita atau sesiapa sahaja di kalangan komuniti kita yang mungkin terputus bekalan makanan, insyaAllah. Apa yang saya nak kongsi, okay, 1-2 minggu ni memang banyak, okay, food bank ataupun apa-apa sahaja surau yang menyediakan gerobok rezeki dan sebagainya, okay, yang menyediakan, okay, kelengkapan untuk, okay, untuk individu-individu dan juga keluarga-keluarga yang terjejas ni, okay. Cuma satu sahaja pesanan, kalau betul kita perlu, kita pergi ambil. Tak payah nak malu, okay, kerana itu orang telah sediakan untuk kita. Jadi ambil. Musim ni kita ambil. Okay. Kalau kita dah okey, kita bagilah laluan kepada orang lain pula. Okay. Mudah-mudahan orang kata sama-sama merasa, sama-sama membantu meringankan bebanan yang sedang masyarakat tanggung pada sekarang ni. Okay. Jangan sampai pula nanti ambil tindakan, okay, yang boleh menjejaskan apa-apa sahaja. Orang kata tindakan itu seolah-olah macam dah putus jalan, dah buntu dah. Okay. InsyaAllah apa sahaja inisiatif yang kita boleh buat supaya orang tahu kita memerlukan, kita buat. Okay. Pedulikan orang. Masa ni untuk kita bagi tahu orang supaya orang maklum, orang tahu saya ni memerlukan. Okay. Dah okey nanti tak apalah. Okay. Jadi jangan malu, jangan segan, carilah mana-mana tempat sama ada kita ni sebagai penerima ataupun kita ni sebagai penyumbang. Kalau kita perlu, kita ambil. Dan kalau kita ada lebih, kita sedekah. InsyaAllah. Dan antara lain, saya cuba untuk kongsikan, okay, beberapa perkara tentang kelebihan bersedekah. Okay. Kelebihan bersedekah. Antaranya, orang yang rajin bersedekah, insyaAllah dia akan murah rezeki. Murah rezeki ni bukan duit, bukan wang, bukan harta semata-mata, tuan-tuan perempuan. Ada orang yang murah rezeki, diberikan kesihatan yang sangat baik. Tak pernah sakit, okay? Sehat je dia. Okay? Ada orang diberikan rezeki kelapangan masa dan waktu. Lapang memanjang. Okay? Tapi tengok macam busy juga. Tapi lapang dia sebenarnya. Okay? Itu rezeki. Okay? Ada orang rezeki diberikan umur yang panjang. Okay? Umur yang panjang. Dan satu lagi kita minta, kalau kita dikurniakan rezeki umur yang panjang, biarlah Allah berikan umur yang panjang itu dalam keadaan kita sihat. Okay. Kadang-kadang kita minta umur yang panjang tu dah baguslah. Okay. Tapi minta umur yang panjang tak jelas, tak clear. Takut Allah bagi umur yang panjang, sakit pula nanti, ada kencing manis, ada darah tinggi. Itu bahaya juga. Okay. Jadi kita minta umur yang panjang dan diberikan kesihatan. Okay. Diberikan kesihatan. Antara lain juga orang yang suka infak, okay, harta dia walaupun, okay, walaupun sedikit, yang penting ikhlas, insyaAllah mudah-mudahan keikhlasan yang terbit di hati Allah akan tengok, Allah akan lihat dan Allah akan gandakan. Okay. Apa sahaja yang kita sedekah, sebanyak-banyak pahala yang dikehendakinya. Okay. Orang yang bersedekah juga akan didoakan oleh malaikat. Okay. Kita ni kalau dapat doa daripada malaikat, Allah. Jarang orang dapat doa daripada malaikat ni. Okay. Pada kita memang ada dua kiri dan kanan yang selalu mencatat baik dan buruk. Bersama-sama dengan kita juga ada yang sesekali datang. Okay. Tengok nak bagi rezeki malaikat hafazah. Ada yang sekejap-sekejap datang tengok bila masa nak mencabut ni. Okay. Malaikat Israel. Ada satu malaikat yang bila kita rajin bersedekah,
okay, datang mendoakan, okay, kepada kita. Moga-moga orang tu, orang yang suka bersedekah tu, okay, mendapat rahmat, mendapat kasih sayang Allah. Okay. Kalau ada orang kata sedang berduka dalam musibah, diangkat kedukaan, diangkat musibah. Mudah-mudahan itu kita tergolong sama dalam golongan yang termasuk dalam golongan yang disebutkan tadi, insyaAllah. Antara lain juga orang yang suka bersedekah dikasihi sesama manusia. Okay. Kita mungkin akan datang mungkin pada kita ramai kawan-kawan. Bila ramainya kawan-kawan, okay, ini pun salah satu daripada cabang rezeki juga ni. Okay. Ramai kawan-kawan. Bila ramai kawan-kawan, otomatik kalau orang bisnes ni dia suka ramai kawan ni. Okay. Networking. Bila networking ramai, luas. Okay. Apa-apa sahaja yang dibuat, insyaAllah akan ada support. Okay. Kalau kita susah sekalipun, orang akan datang, orang akan tengok. Ha, insyaAllah. Okay. Ha. Antara lain juga, okay, menolak bencana. Dalam satu riwayat, saya kongsikan. Okay. Saya kongsikan hadis riwayat daripada Abu Hurairah. Okay. Tidak akan bertemu dalam satu hari, okay, musibah dan juga kecelakaan bagi orang yang suka bersedekah. Maknanya dalam hari yang sama tu susah nak bertemu dua benda ni. Okay. Sebab dia rajin bersedekah, dia suka bantu orang, dia suka tolong orang. Mungkin pagi tu dia tolong orang. Ataupun mungkin malam dia tolong orang. Esoknya, okay, esoknya Allah angkat musibah daripada dia. Saya teringat satu kisah diceritakan oleh arwah Tok Guru Ni Aziz lah dulu. Okay. Dia ada satu ketika, kita ni kadang-kadang bila Allah nak bantu kan, bila Allah nak bantu dalam keadaan kita tak terjangkau. Okay, tak terjangkau. Ada satu kisah disebut seorang pemuda yang mana, tapi ni jangan ikut lah, jangan tiru. Ini kebetulan berlaku pada dia lah, kebetulan berlaku pada dia. Kisah seorang pemuda ni yang mana naik motor tak ada lesen. Okay, naik motor tak ada lesen. Nak dijadikan cerita oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Satu hari naik motor, okay, naik motor kan. Tiba-tiba motor tu mati di pertengahan jalan. Okay, mati di pertengahan jalan. Start tak hidup, start tak hidup. Tengok motor, check minyak motor ada, elok, tukar plug apa semua okey, elok. Telefon pemen ni kata okey, motor tak ada masalah, tapi start tak hidup. Nak tolak kan jauh perjalanan. Okey. Rupa-rupanya cerita dia, okey, orang ni dia memang naik motor tak ada lesen. Di depan perjalanan ada satu roadblock polis. Okay, ada satu roadblock polis. Elok kan, elok polis tu siap roadblock, angkat dia punya barang sekatan, dia punya kon dan bendera dan sebagainya tu, okay, papan tanda roadblock tu, okay. Start motor elok pula, motor dia hidup dan boleh berjalan. Allah hentikan dia sekejap. Cerita pagi tadi, di subuh hari, okay, dia tolong, bukan besar pun jasa dia ni, okay. Yang saya ingat kisah ni, Tok Guru cerita, dia hanya menolong, membantu, menyediakan kelengkapan untuk seekor kucing, okay, yang sedang dalam sarat mengandung untuk melahirkan anak dia sampai masa nak bersalin. Okay. Dia cari kotak, cari kain pelikat dan juga sediakan macam satu rumah yang khas untuk kucing. Okay. Cek punya cek. Aku ni rupanya pagi tadi, okay, pagi hari ada aku buat satu benda. Itu terhadap binatang, bukan buat apa pun, membantu meringankan kesusahan kucing nak bersalin, nak beranak dah sampai hari. Ambil kotak-kotak buruk, kotak usang, letakkan plekat, letakkan buruk untuk kucing tu duduk dan kucing tu berehat. Kemudian kucing tu dapat melahirkan anak dia, dan kucing tu selamat lah. Okay. Anak kucing pun lahir, kucing tu selamat. Itu sahaja jasa dia. Tapi Allah bagi terus pada hari itu, maksudnya musibah kan kena saman nanti kang, nak kena bayar saman pula RM200-300, okay. Tapi jangan mencuba, sebab ni dia tak minta, orang ni dia tak minta, ni dia cerita benda yang berlaku, okay, dia cerita benda yang berlaku. Pagi tu dia tolong sediakan satu kotak ataupun rumah untuk kucing bersalin. Di siang hari tu, okay, terlepas daripada roadblock ataupun terlepas daripada disaman oleh polis, okay. Ni cerita ni ikhlas. Tapi kalau kita cuba nak test, saya risau takut nanti tak mujarab ataupun tak menjadi. Sebab kita dah tak ikhlas, kita nak mencuba. Orang ni, pemuda ni, dia bukan nak mencuba, tapi Allah bantu dia. Asbab dia tolong.
okay, sebab dia tolong. Okay. Saya kembali semula kepada menolak daripada ujian ataupun bencana tadi. Okay. Yang mana kadang-kadang kita ni, okay lah, mungkin ada lah, mungkin ada Allah nak bagi orang kata ujian penyakit, okay, ujian penyakit, ujian tak sihat. Tak kisahlah, demam ke sakit ke, kalau musim sekarang, na'udzubillah, kita minta jauh daripada wabak COVID-19. Okay. Mudah-mudahan kita diberikan kesihatan. Okay. Semua orang diberikan kesihatan supaya tak ada kes COVID dan kita boleh menjalankan urusan seharian kita seperti biasa dalam keadaan normal seperti biasa seperti mana sebelum-sebelum ni. Begitu juga dengan kelebihan orang yang bersedekah ni, tuan-tuan dan puan-puan, dia boleh menghapuskan penyakit ataupun boleh menyembuhkan penyakit. Mungkin kita ada sakit, okay, kita cuba carilah mana-mana masjid, mana-mana rumah anak yatim, mana-mana pusat yang menyediakan orang kata bantuan kepada orang-orang tertentu, okay, kita cuba salurkan. InsyaAllah sakit tu dia akan berkurangan dan mudah-mudahan kita doakan supaya sakit tu sembuh, insyaAllah. Ada satu doa yang mungkin saya boleh kongsi, mungkin saya boleh kongsi pada malam ini, okay, yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim, okay, surah Sad ayat ke-54, okay. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna hadza larizquna ma lahu min nafad. Maksudnya sesungguhnya ini ialah pemberian kami kepada kamu, kata Allah. Okay. Pemberian yang tidak akan habis-habis. Mudah-mudahan ayat ni, okay, ayat ni kita amalkan, kita baca mudah-mudahan. Okay. Kalau kita diberikan rezeki yang lebih. Okay. Jadi rezeki kita minta tu mudah-mudahan. Okay. Mudah-mudahan Allah berikan rezeki tu yang tak putus-putus, yang tak putus-putus, supaya dalam masa yang sama kita boleh gunakan untuk diri kita dan kita boleh tolong dan bantu orang-orang yang memerlukan. Okay. Ada juga pandangan musim COVID-19 ni, okay, Allah bukan nak uji orang yang susah, Allah nak uji orang yang senang. Sebab yang susah tu memang dah tak boleh buat apa dah. Dia bukan pemalas, saya tak cerita orang yang pemalas ni cerita lain. Orang yang rajin bekerja di hari biasa sebelum wabak pandemik COVID-19. Tapi bila ada wabak COVID pandemik ni, okay, COVID-19, dia tak boleh nak keluar bekerja, terhalang dan memang tak boleh. Okay, nak buat orang kata perniagaan kecil-kecilan pun tak boleh, kan kena saman, okay, kena compound dan sebagainya. Orang yang macam ni ni kadang-kadang, okay, orang yang macam ni ni kadang-kadang, kita nampak dia susah, kita nampak macam Allah nak uji dia. Okay. Tapi bagi orang yang ada lebihan sikit, okay, kalau kita tengok sikit, oh, susahnya dia kan. Apa kata apa yang kita ada yang lebih pada kita tu, okay, tak banyak pun, sikit je, okay. Apa yang lebih pada kita, kita hulurkan pada dia. Mudah-mudahan apabila ada kawan kita yang dalam kesulitan, kita permudahkan urusan orang yang sedang kesulitan itu. Di suatu hari, di suatu masa nanti, bila kita juga dalam kesulitan, Allah akan hantarkan orang lain untuk bantu kita. Okay? Kadang kita tak tahu, mungkin malaikat datang berupa sebagai seorang manusia, okay? Naik motor kan, naik motor laju, ataupun naik motor, okey dah kita naik motor, okey, elok, perlahan je, slow je. Ada kereta yang terbabas, hampir-hampir nak melanggar kita. Dulu pernah ada tolong orang, okay? Pernah ada tolong orang, okey. Tak banyak pun kita tolong, sikit je. Okay. Allah angkat, okay, bala bencana daripada dilanggar tadi, okay, disebabkan dulu kita pernah tolong seseorang sewaktu dia dalam kesulitan. Jadi mudah-mudahan apa yang saya kongsi pada malam ini, kelebihan bersedekah, okay, tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat sekalian, dapat kita sama-sama amalkan. Kita carilah mana-mana surau, okay, mana-mana tempat, mana-mana masjid. Kalau di Kota Masai ni banyak. Kita ada di Selasih Pulau, Surau Nur Iman. Kita ada surau di Jalan Mangga. Kita ada di Masjid Kota Masai. Kita ada macam-macam lah. Cikgu-cikgu pun ada buat juga, insyaAllah. Okay. Sedikit sebanyak dapat membantu meringankan beban masyarakat. Okay. Kita carilah mana-mana tempat yang kita boleh salurkan sumbangan untuk memerlu, untuk orang-orang yang memerlukan. Okay. Kita letaklah makanan kita dekat food bank dan mana-mana tempat yang kita rasa sesuai, yang mana orang boleh ambil. Lepas tu kita doakan mudah-mudahan, okay, wabak COVID-19 ni selalu, orang kata, terus diangkat dan tiada di di bumi ni lah, insyaAllah. Nah, untuk kita menjalani kehidupan kita seperti biasa.
satu lagi pesanan saya insyaAllah, sebelum saya tamatkan, ingat rezeki ni tuan-tuan puan-puan sebenarnya sudah tercatat dan sudah tertulis, okay, sewaktu kita berusia 4 bulan dalam kandungan mak lagi, okay. Jadi jangan risau, okay, kenapalah aku kena minta dengan orang musim-musim ni, okay. Kenapa kita nak kena minta dengan orang, okay. Itu kan dah ketentuan musim pandemik ni, kalau kena minta kita minta lah. Jangan sampai ada yang ambil tindakan seolah-olah macam dah tak ada jalan dah, okay. Ha, dia dah kira buntu dah, tak boleh makan, jak gini aku terjunlah bangunan contoh. Nauzubillah. Perbuatan tu lagi teruk, lagi dahsyat. Okey, lagi dahsyat, bunuh diri. Ambil hak yang tak sepatutnya kita ambil. Okey. Kalau mencuri kita ambil, boleh digantikan hukuman dia dengan potong tangan. Allah potong tangan sebab kita mencuri hak orang. Tapi kalau membunuh diri nak ganti dengan hukuman apa? Itu kita mencuri dan kita mengambil hak Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun ustaz diri kita saja sendiri kan? Diri kita sendiri kan? Ya, tak kira lah diri kita sendiri ke, diri orang lain ke. Nyawa itu adalah hak Allah. Jagalah dengan elok. Jadi sebelum ambil keputusan yang tak sepatutnya, kalau kita dalam keadaan terdesak, kita carilah mana-mana tempat, kita mintalah bantuan. Dan kalau kita ada lebih, kita salurlah kepada orang yang memerlukan. Makna kata, orang yang sekarang ambil, orang kata barang-barang, orang tak cakap, dia ni kerja nak mengambil barang ni. Kita ada hak nak ambil, ambillah. Okay. Ha, dan orang yang memberi, berilah. Okay. Ha, InsyaAllah ada dalam rezeki kita ni, dalam rezeki kita ni kita boleh kongsi. Dalam rezeki kita sebenarnya ada rezeki orang lain. Okay. Ha. Dan insyaAllah sama-sama malam ni kita baca Yasin, kita baca surah Al-Kahfi, kita solat sunnah hajat. Kita mohon supaya rakan-rakan kita, kawan-kawan kita yang dalam keadaan okay, terjejas, dalam keadaan memerlukan, dapat dibantu oleh masyarakat yang lain supaya tak ada orang yang memang betul-betul tak ada, orang kata nak makan tak ada bantuan, orang kata nak makan memang tak ada apa nak makan, okay? Kita doakan mudah-mudahan dia orang juga dapat bantuan dan menjalani kehidupan, boleh makan dan minum seperti biasa. Dan kita doakan juga mudah-mudahan wabak COVID-19 ni segera berakhir, okay? Geruga tengok hari ni 8,000 lebih, okay? Tapi nak buat macam mana, usaha pihak kerajaan mudah-mudahan berhasil dan kita mengharapkan okey, wabak ini segera berlalu, jumlah yang okey positif COVID makin berkurangan, yang sihat kembali sembuh, dan insya-Allah kita dapat menjalani kehidupan kita seharian seperti biasa insya-Allah. Jadi saya tangguhkan dahulu dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih diucapkan kepada Al-Fadil Ustaz Muzaidi di atas tazkirah yang baru sahaja disampaikan sebentar tadi. Banyak isi dan pengajaran yang boleh kita ambil daripada tazkirah ringkas tersebut. InsyaAllah, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, tanpa melengahkan masa, pada malam ini kita akan teruskan majlis kita seperti biasa dengan bacaan surah Al-Kahfi terlebih dahulu. Dan kemudian diteruskan dengan bacaan Yasin dan juga doa selamat sebelum kita bersama-sama solat isyak dan solat hajat di rumah masing-masing. Bagi memohon berkat dan keampunan, begitu juga dengan kesihatan kita bersama. Jadi majlis akan dipimpin oleh saudara Muhammad Saifullah bin Syahrul Suwandi dari tingkatan 3 Al-Khawarizmi. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك Amin.
بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرذا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم صنعا يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يعقلون فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وأثرهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء إذ أرسلنا إليهم اثنين فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يأتكم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب
ورجونا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وأنعمته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريته في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم يحبون إلا رحمة منا ومتاع وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا وأطعموا من لو يشاء الله أطعما إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال عليهم متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أهل إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون
ولو نشاء ومن استعى على عيني فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء ومسحناهم عن مكانهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توكلون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له فيقول فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نعمه الكافئ مزيده يا ربنا الحمد كما ينبغي اللهم صل وسلم على سيدنا من اخترته بالرسالة والنبوة والولاية والهداية إلى صراطك المستقيم وبجميع ما جاء به منك جبريل تنزيل العزيز الرحيم وبخواص الحروف والأسماء التامات وبما أظهرت في الوجود لكل موجود من الآيات البينات وبخفي لطفك المفرج عن كل محموم المقلص لكل مديون يا مجري البهار والعيون يا من خزائنه بين الكاف والنون
وعلم بما كان قبل أن يكون ونسألك اللهم أن تسلك بنا جادة رضا وأن تجعلنا أهلا ومهلا لسعادتك وغناك وأن تيسر لنا جميع المرادات والمطالب وأن تجعل رضاك عنا خير مصاحب لنا ورفيق وأن تتهفنا بالجلالة والمهابة وأن تمن علينا بسرعة الإجابة استجب اللهم دعاءنا استجب اللهم دعاءنا استجب اللهم دعاءنا وحقق فيك رجاءنا وأدخلنا في هرز لطفك المسون بسر قولك إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان المنفس عن كل محموم سبحان المنفس عن كل مديون سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يا مفرج الهموم يا مفرج فرج يا مفرج فرج فرج عنا همومنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم MC. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, terima kasih diucapkan kepada saudara Muhammad Saifullah dan Ustaz Muzaidi di atas pengendalian bacaan surah Al-Kahfi, surah Yasin dan juga bacaan doa sebentar tadi. InsyaAllah selepas majlis ini kita akan sama-sama menunaikan solat Isyak dan juga solat hajat. Bersama-sama kita doakan calon-calon peperiksaan awam. Selain itu, bersama-sama juga kita mohon mana-mana ahli keluarga kita ataupun warga sekolah ataupun rakan-rakan yang mungkin ada masalah kesihatan, tidak kira berkaitan wabak COVID-19 ataupun tidak, mudah-mudahan kita doakan moga kita sentiasa diberi kesembuhan insya-Allah. Mudah-mudahan kita akan berjumpa lagi pada minggu hadapan bagi menjayakan majlis kita pada hari yang sama dan waktu yang sama. Dan semoga segala urusan dipermudahkan olehnya. Amin insyaAllah. Marilah kita tutup majlis pada malam ini dengan surah Wal-Asr. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-Asr innal insana lafii khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Terima kasih semua kerana sudi luangkan masa dan hadir majlis pada malam ini. Pada penonton sekalian, jangan lupa untuk like, share dan subscribe channel SMK Pasir Putih Pasti. Saya mohon maaf jika ada tersalah bahasa, tersalah tutur. Sekian daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.